Saya mengamati jawapan daripada Timbalan Menteri. Kita tidak pertikaikan soal bidang kuasa AG dan yang termaktub dalam perlembagaan. Cuma yang kita nak tahu mengapa dalam kes banglo yang melibatkan Menteri Kewangan ini, apa halangan kepada AG untuk meneruskan kes ini? Ada tak cukup bukti ke dan sebagainya? Sebab masyarakat di luar melihat setelah AG yang asalnya sebagai peguam kepada Menteri Kewangan tiba-tiba dilantik peguam negara dan kes itu gugur. Jadi ini menimbulkan satu persepsi yang tidak baiklah pada amalan pendakwaan di Malaysia. Kalau boleh saya sifatkan ini legally right tapi morally wrong lah. So apabila legally right, tak payahlah persoalkan. Because mahkamah terlibat dalam legal bukan moral. Jadi mahkamah ni adalah mahkamah legal bukan mahkamah moral. Mungkin mahkamah PAS mahkamah moral lah. Tapi mahkamah yang dekat-dekat dunia PAS tak ada mahkamah. Saya cakap berdasarkan perundangan. Mahkamah PAS tak ada mahkamah. Okeylah, tak pernah ada mahkamah. Maksudnya saya sebut legally right tadi dari segi bidang kuasa AG, tetapi dari segi pertuduhan belum tentu lagi bagan ini benar-benar bebas daripada kesalahan. Mengapa tidak diteruskan kes ini? Apa halangan kepada kerajaan untuk teruskan kes ini? Saya kadang-kadang kesian kepada yang berhormat ni. Mungkin yang berhormat tidak payah, tak payah. Saya tak perlu kesian daripada menteri. Jawab je soalan. Saya kesian sebab yang berhormat bertanya. Yang berhormat lampau sangat. Yang berhormat tak faham apa yang berlaku. Kerana tak faham saya tanya ni. Kerana tak faham saya tanya. Jangan duk pelekeh orang pula. Okeylah, tak pelekeh lah. Saya tak kata ginilah yang berhormat. Saya tak kata gini yang berhormat. Sebenarnya dalam mana-mana perbicaraan ini, kalau kita bicara tu kes, peguam negara, peguam pendakwa ni, dia akan serta review daripada masa ke semasa. Setelah seorang keterangan bagi keterangan, dia akan review tengok macam mana kes ni, macam mana. Itu biasa dalam perbicaraan. Saya tahu sangatlah. Tapi bila kes ni dirasakan, saya cakap ni, ini bukan, sebenarnya peguam negara tak terlibat pun dalam pendakwaan itu. Dia sebagai ketua lah, tapi dia tidak terlibat dari segi dia membawa kes itu. Kes itu bukan dibawa oleh beliau. Jadi kalau isu yang Muhammad kata tadi, dia bekas peguam Lingua Eng, itu tak timbul lah sebab dia bukan mendalikan kes itu. Itu menunjukkan bahawa yang Muhammad peguam negara ini seorang peguam yang betul-betul pasir mas, habiskan sekejap. Saya nak beritahu dengan yang Muhammad Tumpat yang Muhammad apa ni tadi? Bukan jumpa, minta maaf. Kalau dia terlibat mendakwa kes itu, sedangkan dia dulu juga peguam kepada Lin Guan Eng yang berhormat Menteri Kewangan, itu baru wujudnya dia panggil conflict of interest, ada bercanggah. Tapi oleh kerana dia memahami prinsip conflict of interest ini, sebab daripada awal dia tak terlibat dalam kes itu, dia tak terlibat langsung mendakwa kes itu. Itu menunjukkan bahawa peguam negara ini peguam yang betul-betul cerdik dan dia tahu apa yang kapasiti dia dan hak-hak dia. Kalau berbeza dengan kadang-kadang setengah orang, kadang-kadang yang nama Islam pun dia jadi saksi, dia jadi pendakwa, dia jadi hakim. Ini biasa berlaku. Saya tahu sangatlah. Jangan nak terberang saya tahu sangat. Okey, silakan YB Pasimas. I'm not referring to you. You tengah damai, relax lah, jangan marah. Janganlah angkuh sangat. Yang Pak Menteri, bacuk ya, bacuk. Okey, silakan bacuk. Tadi yang berhormat menteri ada sebut pasal hak dan juga dari sudut moral yang dibangkitkan oleh pengkalan cuba. Dulu masa kita sama-sama di sini, masa peguam negara dulu, dia nak buka kes atau mutarik, kita persoal tindakan dia. Banyak perkara yang kita tak puas hati kerana. Sekarang itu dia kata itu hak dia. Tapi kita pertikai masa kita di sini dulu. Tapi sekarang dah bila jadi menteri, jawapan jadi lain pula. Okay, saya dah beritahu gini. Masa saya kat sana, yang kat sana tu saya je. Yang sana yang sebelah ni tak cakap. Yang masa tu masa ada, saya kat sana, ada. Saya yang sana tu cakap. Maksudnya, yang masuk amanah sekarang itu yang bercakap. Begitu ke? YB tak cakap. Begitu ke dulu? Memang saya tak cakap. Tak, saya dah beritahu gini. Saya bercakap. Okay, let menteri, saya minta izin. Yang dulu tu, saya minta izin. Alia Bomat. Saya suka cerita, saya mengingatkan Talian Berhormat kepada perkara 371. Siapa-siapa tak bertanya, saya alu-alukan. Tapi minta kebenaran dulu supaya tidak menimbulkan kekecohan seperti okay, pagi tadi. Sila. Terima kasih yang jawab sekejap. Apa ni? Saya nak minta pencelahan sikit. Nanti saya nak jawab dulu daripada bacuk. Okey, bacuk.
Peguam negara yang dulu ni, kita persoalkan, bukan isu saja, banyak lagi isu yang kita persoalkan. Dan terbukti bila kita persoalkan, sekarang terbukti memang betul. Seperti contoh dia kan, isu yang di Melaka saya dekat dia. Tarik balik dia ni. Ha. Melibatkan beliau sendiri. Saya sebenarnya nak beritahu dengan yang berhormat lah. Peguam negara dulu dengan peguam negara sekarang terlalu jauh beza, macam langit dengan bumi. Saya minta izin. Ya. Bila ya sikit. Boleh menteri. Tadi saya suka sebenarnya orang tanya. Bacuk, sila. Tadi pengkalan cepat membangkitkan isu moral dan menteri menjawab sebaliknya. Tak kisah moral bukan di sini. Yang penting adalah hak. Tapi dulu kita bercakap pasal moral. Peguam negara dulu. Peguam negara zaman BN dulu kita bercakap pasal moral. Jadi mengapa sekarang ini kita membelakangkan moral? Isu dia ialah kepercayaan rakyat. Apabila peguam negara baru dilantik, dia membuat tindakan untuk menarik balik kes. Dan benda itu boleh dibuat di mahkamah pun. Mahkamah yang menentukan sebab perbicaraan itu telah berlaku. Tapi mengapa peguam negara mengambil sikap untuk memandang redah pada isu moral sehingga menyebabkan rakyat tidak puas hati? Terima kasih kepada soalan daripada YB Tumpat. Sebenarnya YB tu YB, bukan Tumpat, YB Bacuk. Untuk maklumat YB Bacuk, bila kes dibawa ke mahkamah, bila melibatkan kes jenayah, bukan pandang mahkamah yang tarik balik pendakwaan. Itu bukan pandang mahkamah. Kat situ YB tak betul lah. Tak, bukan masuk. YB tak betul lah. Mengaku saya. So saya biar proses tu berjalan. Tak, ya betul. Bila kes di mahkamah melibatkan peguam negara, walaupun dah bawa ke mahkamah sekalipun, peguam negara boleh tarik balik bila-bila masa. Even sebelum keputusan. Bukan mahkamah. Jadi YB kata mahkamah patutnya. Salah tu. Peguam negara. Itu yang pertama. Sekejap, let me reply dulu. Bagi saya jawab dulu. Yang keduanya, YB bercakap tentang isu moral. Saya nak beritahu YB kena berhati-hati jawab isu moral ini. Kalau peguam negara dulu ada moral, kenapa KYNDB masa zaman BN tak ada pendakwaan? Dan kenapa PAS masa itu pun tak minta langsung untuk supaya peguam negara dakwa? Itulah yang kita pertikaikan. Tu saya kata tak ada moral sebenarnya soalan ni. Jadi apa bezanya sekarang ni? Sama je. Bezalah langit dengan bumi. Dulu KYNDB tak dakwa. Dah tarik balik. YB lagi tak ada moral. YB penggalan cepa, dulu tak pernah dakwa. Sekarang dakwa, itu beza. Dulu YNDB ni ada bukti pun tak dakwa. Sekarang ini, tengok. Kita sampai ya. Lihat. Sekarang ini PAS ada bukti pun tak tuntut Seranjaya Diraja, Muhammad. PAS tuntut Seranjaya Diraja. Berita 26 Mac 2018. Jangan buat fitnah pada PAS. Apalah. Okeylah, cukuplah. Masih saya salah. Ya, Tuan Speaker, salah. Saya rasa cukup lah saya layan Tuan Speaker, pasal salah minta laluan. Boleh? Ha? Boleh lah. Hey, you tak tanya soalan ni lah. Oh, tak boleh dah. Dulu you tanya macam-macam, tak tanya soalan pun bangkit. Sekarang ni oh, tak boleh ya. Tak apalah. Tuan Speaker, saya bagilah lah kami. Bagilah. Kita kawan kan. Okey, silakan. Saya bagi kawan juga. Relax lah. Sama-sama kawan. Takkan lah. Tak boleh berdunding. Bukan macam belakang tu. Tadi diam je. Songkok-songkok belakang tu. Ya, pasti salah. Sila. Tuan Speaker. Apakah soalan? Sahabat saya daripada Perak. Speaker, you jangan main-main dengan dia. Pelan-pelan. Ini berkenaan dengan MDB. Tadi disebut. Kata kalau ada moral, kenapa tak di apa dakwa, tak apa tak ditegur, kenapa tak ditu tahu ini. You tak boleh rangkum begitu, Yang Berhormat. You know, I was one of them who spoke. Orang kata secara lantang dan tegas. Tapi saya tak boleh nak bagi tahu pergi keluar merata jalan tu pula bercakap. Apa yang saya cakap? Satu. Jadi bila you kata semua ni, oh, bisu. Tak ada suara. Semua dah jadi. Dah jadi apa? Tak betul lah tu. You know, we have our own procedure. Kan? Satu. Tidak satu lagi. Soal 1MDB ni, Yang Berhormat tak boleh kata, sudah dapat bukti. Kenapa tak diambil tindakan? Ini pihak penyiasat sedang menyiasat. Pihak mahkamah sedang akan mengadili. I don't know. You don't know. You cannot be very sure, you know. Pasal salah, apakah soalan? So, Dato' Speaker, sahabat saya daripada Ipoh, I told Intan. My neighbor. You are my neighbor, you know. Pasal salah, I told Intan, neighbor.
Kita kena berbaik. Kalau tidak nanti saya pasang tol, you tak boleh jalan. Tak bolehlah kita buat kesimpulan. Buat trial sendiri, kemudian menjatuhkan hukum sendiri. I think you should stop this one NDB matter. Leave it to the court. Leave it to the process of law. Boleh tak? Okey. Minta. Okey, sila. Terima kasih kepada terima kasih kepada Sila Membulung Menteri, masa tinggal tak sampai setengah minit. Saya akan tergulung halilah. Ya. Yang lain banyak masih jawab bertulis dalam bahasa. Sepang sikit. Satu minit. Saya nak dulu. Sabar dulu. Okay. Baca saya dah baca pula apa ni. Cepat saya dah bagi dah. Relax. Untuk makluman daripada rakan saya daripada Pasir Salah. Tentang isu 1NDB ni, kata YB bersuara. Saya peliklah YB bersuara tapi orang tak dengar. Sebab YB bersuara mungkin orang tak lampak YB bersuara. Itu pertama. Yang keduanya YB, kalau yang betul-betul bersuara seperti yang Muhammad Paguh, orang nampak dia bersuara dan dia berani menyenangkan. Itu baru boleh nama anak jantan. Ini satu lagi. Yang Muhammad. Minta izin yang Muhammad. Tadi you bangkitkan. Biarlah saya jawab. Okay. Ha, yang keduanya YB kata kes 1NDB ni cukuplah kita stop lah. Kita dah lama stop YB. Sekarang kita nak ni. Dah lama stop masa BN stop habis. Tak boleh tanya, tak boleh dakwa, semua tak boleh. So kita dah lama sangat stop. Sekarang ni kita nak kembali semula. Nak betulkan benda yang tak betul tu. Yang Muhammad, cuma dalam terus sikit je. Saya nak kata ginilah 1NDB ni, kalau tak ada berlaku perubahan kerajaan, kemungkinan 1NDB tidak akan didakwa. Jadi kita berterima kasih kepada rakyat kerana memberikan kita mandat untuk berjaya membawa kes ini ke mahkamah. Okay. Sikit. Pernah. Jadi saya sebenarnya. Lima saat. Sebab tuduhan tadi. Boleh tak bagi? Yang lima saat. Dia tadi terhadap PAS bersekongkol. Saya nak bagi penjelasan dengan apa ni fakta. Pada 26 hari bulan Mac 2018, PAS telah mencadangkan, menegaskan supaya ditubuh RCI 1MDB. Disiarkan oleh Berita Malaysia Kini yang terbit pada 26 Mac 2018. Jadi tak betul lah kata PAS bersekongkol. Jadi minta sikit. Jangan buat tuduhan begitu. Saya kesian pada YB Pendang ni. Ni masalah YB dulu tak pernah di ahli parlimen kat sini. Ini kali pertama. Dari YB tak payah kesian kat saya lah. Kita kita duduk parti lain, tak payah kesian. Let me reply. Let me reply. Okey. Ya, sila Menteri. Penggulung eh? Saya terus penggulung eh? Ya. Saya nak kata ginilah YB. Sebenarnya YB, kalau saya boleh bagi banyak bukti yang menunjukkan bagaimana PAS ni telah memberikan nyawa kepada Barisan Nasional dalam isu 1NDB. Tak betul. Contohnya. Biar Menteri menjawab dulu. Jika nak jawab, nak tanyakan, tolonglah. Ini tuduhan. Itu cadangan fakta. Okay, Menteri, sila menjawab. Tak apalah. Yang lain sila dengar YB dulu. YB nak kata petikan saya peguam terbulang lah. Tapi hakikatnya saya peguam. Tak, sepeguam. Sepang. Apalah, saya dah kata ginilah. Ini yang akhir. Masa. Yang akhir, lima saat je. Saya dah kata ginilah, saya nak gulung. Sebenarnya banyak soalan lain yang saya boleh nak jawab. Tapi tak boleh jawab. Sepang, apa pandangan Sepang terhadap kes yang melibatkan Menteri Besar Selangor dihukum zaman pemerintahan BN? Tetapi dalam kes Bagan, tiba-tiba digugurkan. Saya rasa kalau bercakap soal moral, kerajaan dulu jauh lebih bermoral. Dan Menteri Kewangan zaman dulu lebih bermoral jawapan je. Baliklah, kerajaan dulu kata bermoral. Tapi kalah. Patut kalau kerajaan bermoral, rakyat suka, sokong. Tapi dengan moral kalah. Rakyat kena tipu. Menteri, sila. Janji tak ditepati. Saya menjawab betul daripada semua soalan lain. Terima kasih. Janji tak ditepati. Terima kasih. Begitulah berakhirnya jawapan daripada Jabatan Kementerian Perdana Menteri